Ini pula berita baik untuk pelajar-pelajar di Sabah. Sebuah portal tajaan pendidikan Sabah PTPS bagi memudahkan proses permohonan tajaan pendidikan di negeri itu dilancarkan. Jelas Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jinor, inisiatif di bawah Pelan Pembangunan Hala Tuju Sabah Maju Jaya SMJ itu bertujuan untuk menyelaras badan-badan penaja serta mengelakkan pertindihan dalam kalangan agensi di negeri itu. Portal ini akan menjadi platform rasmi kepada pelajar untuk memohon tajaan pendidikan di negeri ini. Sebelum ini, semua penaja mengendalikan proses tajaan secara berasingan melalui laman web masing-masing. Namun, melalui portal ini, permohonan akan digabungkan dan diintegrasikan di dalam satu portal. Beliau berkata demikian ketika majlis pelancaran PTPS di Menara Kinabalu pada Selasa. Pada masa sama, Haji Jitur berharap portal berkenaan dapat dimanfaatkan semua pelajar yang tercicir daripada mendapatkan tajaan pendidikan bersesuaian daripada kerajaan negeri. Bersama-sama memainkan peranan menghebarkan maklumat penting tentang Hala Tuju pembangunan modal insan melalui portal tajaan pendidikan Sabah. Ini bertujuan bagi memastikan pelajar-pelajar luar bandar tidak tercicir dalam pembangunan modal insan selaras dengan inisiatif Sabah Maju Jaya. Untuk rekod, Kerajaan Sabah pada tahun 2023 telah meningkatkan beasiswa kerajaan negeri daripada RM55 juta ringgit kepada RM101 juta ringgit dengan catatan tajaan aktif seramai 7,275 pelajar di dalam dan luar negara. Selain itu, tabung pendidikan negeri Sabah yang dilancarkan pada tahun lepas telah merekodkan kutipan sebanyak RM55 juta ringgit dengan catatan penerima manfaat seramai 5,040 pelajar di negeri tersebut. Cenderamata berupa ukiran